Hi, nama saya Farah. Saya Yati. Saya dah tunang di sini daripada season 2 dan season 3 so far. Sama lah dengan Yati. And then so far kita orang, kalau saya dah hilang dalam 10 kilo. Saya season 2, season 3 dah dalam 10 kg. Wow. So far best gila nak fitness. So kita orang belajar hiking. Tak pernah hiking kan? Betul, Yati. Sekarang ni bila nak makan tu, you really macam low oil. Berhati-hati. So please join, okay? Next season. See you in season 4. Bye!